Batuk kokol boleh menyebabkan radang paru-paru, radang otak serta sawan sekiranya kurang bekalan oksigen ke otak. Menurut pakar perubatan kesihatan awam Universiti Sains Malaysia USM Dr. Suhaili Muhammad Hairun, pesakit juga boleh hilang selera makan. Katanya individu yang mempunyai simptom penyakit berkenaan perlu mengelakkan diri berada di tempat yang sesak berikutan ia mudah disebarkan melalui bakteria Bordetella pertussis. Ia adalah jangkitan yang melibatkan saluran pernafasan yang disebabkan oleh bakteria Bordetella pertussis. Ia disebarkan melalui cecair pernafasan pesakit yang dijangkiti semasa mereka batuk, bersin ataupun bercakap. Dan ia juga boleh disebarkan apabila menyentuh permukaan yang tercemar. Tambahnya, pesakit juga boleh menularkan jangkitan berkenaan kepada individu lain dalam tempoh 2 minggu pertama daripada gejala batuk bermula. Ujar Dr. Suhaili, kawalan kendiri perlu dititikberatkan oleh pesakit seperti mengamalkan etika batuk yang betul dan mereka yang bergejala juga perlu memakai pelitup muka serta sentiasa mencuci tangan, terutamanya ketika memegang bayi. Semalam, Kementerian Kesihatan melaporkan 76 kes batuk kokol di Sabah direkod sepanjang tempoh antara Januari hingga 27 April lalu. Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa berkata jumlah itu menunjukkan peningkatan 986% berbanding tempoh sama tahun lalu yang hanya merekodkan 7 kes.